Ribut petir, hujan lebat dan angin kencang dijangka berlaku di Sabah, iaitu di pedalaman Beaufort dan Pantai Barat sehingga 7 malam ini. Dan untuk maklumat cuaca yang lebih terperinci, kita langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Nur Farha Abdul Halim. Silakan Farha. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton bersama Met Malaysia untuk kita ikuti perkembangan cuaca pada petang ini pula. Paparan carta angin permukaan menunjukkan luruan angin monsun dari timur laut masih lagi berlaku di sekitar rantau negara kita dengan kelajuan yang agak kencang setakat ini antara 30 hingga 50 km sejam. Sehubungan dengan itu, Met Malaysia telah pun mengemaskini amaran keadaan laut semasa iaitu angin kencang dan laut bergelora yang sedang berlaku di kawasan perairan rantau negara kita dengan kategori ketiga, kedua dan juga kategori pertama di beberapa kawasan perairan. Ketinggian yang boleh dicapai adalah sehingga lebih daripada 4.5 meter bagi kategori ketiga dengan kelajuan angin yang dengan ketinggian ombak sekitar kelajuan angin antara 50 hingga 60 km sejam. Ia amat berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan, perkhidmatan feri, bot-bot kecil, kerusi laut dan juga sukan laut. Seterusnya kita perhatikan kepada paparan imej gema radar semasa yang menunjukkan tinjauan pada petang ini di semenanjung Malaysia, cuaca adalah cerah bagi kebanyakan tempat, hanya hujan dan ribut petir yang sedang berlaku di sekitar pesisiran pantai Kelantan dan Terengganu dijangkakan akan mula memasuki bahagian daratan negeri-negeri berkenaan sehingga ke malam nanti, manakala lain-lain tempat adalah tiada hujan yang dicerap dan dijangkakan akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Untuk Sabah dan Sarawak pula pada ketika ini keadaan cuaca adalah lembap di hampir kesemua tempat melibatkan Sabah, manakala di Sarawak lebih fokus kepada bahagian Miri, Limbang serta pedalaman negeri Sarawak. Ia juga dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Seterusnya kita perhatikan pula kepada paparan amaran hujan berterusan peringkat waspada yang masih lagi berkuat kuasa sehingga 17 Februari 2023 melibatkan negeri Sabah di sekitar bahagian Kudat, Sandakan dan juga Tawau, dan ia dijangkakan berpotensi untuk berlaku hujan lebat di kawasan berkenaan. Oleh yang demikian, kami menasihatkan penduduk setempat agar sentiasa berwaspada untuk sebarang kemungkinan dan terus kemaskini dengan amaran cuaca terkini di Map Malaysia. Anda boleh terus layari laman sesawang kami di www.mbt.gov.my atau layari laman sosial rasmi Map Malaysia di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube rasmi Map Malaysia. Sekian dari saya, kita teruskan kepada paparan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang malam nanti. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.